Okay, Assalamualaikum dan selamat malam. So ini sambungan projek Coverset Paknab channel. So malam ni kita bersama bos kita. Bos kita pasang Coverset malam ni. Cun. Malam ni masuk terus Coverset custom ni. Tema Skyline R34. So kebanyakan part semua dah masuk. Lepas ni kita nak masuk kepok tepi saja. Nanti siang aku tunjuk lebih jelas. So ni projek enjin motor aku takkan contoh lagi lah. Nanti aku benda ni lewat sikit lah. So sekarang malam ni kita nak pasang dulu Coverset ni bagi siap. Lepas tu nak bagi running dulu motor. Hasilnya berpuas hati lah. Cuma sempoi lah. Malam tak apa nampak. Nanti dah siang aku akan tunjuk lah. Alright, so dah siap pasang. Dah nak mantul juga lah guys. Nampak kan? Okay, tak apa. Nanti kita buat video macam B-roll sikit, bagi nampak sempoi sikit, baru cun. Dan ni abang HomEWeRkz tu, stiker dah. Siapa nak main cat ni boleh main kat ni 1507 HomEWeRkz. Ya, toke kita toke. Terima kasih. Memang terbaik. Nanti kita buat footage sikit, B-roll sikit. Tu boleh buat video. Alright.